Puh, gek sapu sial. Nama king. Nama. Nama. Pakai jen. Nama sapu. Serius ah. Ha? Dalam apa Akil dalam Discord eh? Ada antara data. Okay, aku tunjuk sini. Okay. Mission accomplished. Huh? Dah cukup buat ni. Apa lagi? Buka lagu boleh mah? Oh, tak oh. Eh, dah start dah ni. Hala pedih. Top top tinggi ni. El el el. Ayam. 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 Ayam-ayam pun aku pro lah, aku ni lah. Nak kau mak? Ada clan war? Kacau je ke? Boleh lah ni, dia suruh dia Gold 5, Gold 5, Gold 5. Kalau ada file, ni pun dia lah. Gold 5 pun tu. Tang file X, kacau je. Weh nak, kacau tu nak. A bomb has been planted. Mission accomplished. Diam budak-budak. Pusing ke kau? Ancau. Esok ya apa bodoh? Mat lah. Ye, ye kau. Aduh, ya, ye kau weh tu main. Astagfirullahaladzim. Apa? Bodoh! Dia mah wut. Dia mah kokos 3 bodoh kill. Kecewa lah lancar apa kecewa. Ya okay, kill. Reset reset buto ah. Sini apa? Cara main aku lagi bodoh. Lama ke kau in game? Alah, bodoh aku. Di di tibet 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 2 kami. Tibet 2. A bomb has been planted. Bomb. Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Tanda lah. Eh, ka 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 ka. Memesar. Ayam. Huh. Yodok istamat. Ha? Macam pengurus nak inilah kan. Dan itu dia lag babi ya. Cibai cibai kalau masuk. Oh malah. Sampai eksperimen. Aku nak tukar lagu lah. Double kill. Benda bukan aku. A
Kat top dia kill, top dia kill. 5 kill. Grand kill. Didi, tidak, downer. Wah, pistol. Headshot. Rancau, mana, mana? Mana? Mana pun bodoh. Nombor pun mah, kena on. Ha? Kan button tu nak on mah. Right click. Paham lah kill. Bodoh lah kill. Belah babi. Mati siya. Terus hidup dia tadi. Mesti lah dah ada mouse kan. Hancur kau. Mouse sama je lah. Ikut skill lah. Ikut skill pun tu. Let's go lah sekejap. Okay, let's go. Hehehe, tak habis. Tak habis. 2-4-3-3. Mana kill aku tu? Aku kill lah ubat pengenang. 2-4-3-3. SD, custom. Kau dah lama main backshot ni. Kau tak go to budak ni, bos. Main satu orang. Main satu orang, budak ramai nama ada. Krito, Zack. Kau dah full Instagram aku belum? Dah, bagus. Bodoh lah bagi aku hidup je. Ha? Ha? Full? Saya ada orang kick. Kick lah. Kick tinker swim je lah. Kick antara hitam kan, kick kat 37 dia. Apa nama dia? Berapa menang? Pak Malkot ni. Dia yang bunuh bawah. Apa? Berakat lah. Yalah, kejap lah. Kick lah. Bantulah. Jangan. Bantulah. Bantulah. Aku low dia babi. Dah bawa jadi buat 7 6 5 2 4 7 3 lah. 2 1 Masuk masuk masuk. Masuk! Masuk! Dah dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bodohnya. Semenjak PC laju ni. Malaysia lah apa kan. Mouse ada mouse. Mouse mah ada ajar. Lari peluru laju. Diam mah. Tak lari. Diam mah. Otak kau. Mission failed. Otak kau. Hahaha. Mana dia tak kat tu? Atalah bin sendiri lah. Tak pun. Ini just stop. Nampak PC laju baik. Haa mati lah. Dapat Dori dengan Nero lah. Nero 3, Nero 3. Nero 3? Tak boleh. Nero, Nero 1. Oh, jauh sekali. Alah, rekan A mah. Rekan A. The free. Rekan A. Derek, Derek. Sejak ada mouse ni dia diam lah pantat. Aku boleh syok lah babi. Otak tu. Tak lah. Dia tu, aku tekan mouse kan. Mana dia? Tumpah.
Demi Allah tak? Afzal? Afzal, demi Allah tak? Afzal? Apa? Dah jaya pergi? Apa lagi? Apa? Acau! Acau! Ini aku pun ayam. Lag babi. Ada yang the mouse ni headshot dia dengan. A bomb has been planted. Apa jago? Diamlah babi. Kau pun gila lah. Oh. Nak tengok mah memang. Nak report, nak report mah. Tengok rosu main lah. Kesan lah. Belakang A2. Ay, sakit ni mah. Mah, gila lah. Mah, sakit kita tengok. Mah, kanan dia makin kanan lah. Kena aku pantat tu masa aku tuan lah. Alah. Ayam si Altib ni. Bodoh apa? Kimi apa? Akil apa? Ketup ke bagaimana? Aku tak pernah ke demam. Yelah kau pakai apa? Pakai tikus. Yelah mouse tu mahal. Mouse kau boleh minta install. Mouse kau boleh tekan lama. Dia auto. Ada bos. Hell bodoh. Kat ni. Kuku dia. Alah bodoh aku. Babi lah kill. Kill. Sebab bodoh kill dulu. Satu lagi hujung. L tu kill. L L L. L. Dah. Market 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 market. Wah tahu eh. Market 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 market. Pakai pakai sniper. Hujung ke sini. Hujung. Mission accomplished. Wah, mana apa? Ting ke apa? Warna-warni dia. Apa? Warna-warni. Warna hijau, warna hijau. Apa? Warna hijau apa? Reza? Macam biru ke? Ada siap Kimi. Wah, siap ni. Diam dah si baik. Wah, tak pernah miss. Mission accomplished. Oh, tu tu mana ni pinoy ni? Biji target ni. Tahu nak apa mah, tak jangan belagak mah. Biji target tu. Kimi bodoh. Eh bukan Kimi eh? Yuki Rito. Eh dekat ni pada. Ka, ka, ka. Kimi. Ka pada. Ka. Malah aku kena dekat top. Tak ada. Ka, ka, ka. Mati lah kot. Ada lagi. Ada lagi. Di, di, di. Iconic. Duh, aku kena dekat sini. Budak ni nangis lah. Kesian tak lah. Apa? Ultra Data ni. Bangkis kau ada. Ada lah nangis lah. Dia broken. Broken dia apa? Tak bahagia. Tak bahagia. Ada apa babi ya? Bahagia. Teng teng teng. Bahagia. Bahagia.
Itu bukan senjata. Ayam. Aku yang petut. Kirito yung official. Tak lah kamu. Kirito lah. Jadi kau throw lagi. Kirito lagi. Kau kill satu tu yang. Siapa? Ni asal dia letak. Apa dia? Dia dalam Discord ni boleh. Tank, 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 tank. Terak, terak, terak. Tanda dah. Dah cakap kan? Kill, kill. Tank. Tinkor swing lah. Tinkor swing, waduh. Padu, waduh! Dia tak pakai mouse. Cool. Zack sial. Padu Zack. Bom bodoh kimi. Bom bodoh kimi. Tak ada sial tu. Dia dia tu. Tau lah tu. Tak ada yang tak ada. Ha? Ini bodoh kau. Kerana bodoh. Ya Allah, dia pun nak tolong. Babi. Pukul lah bos. Mission accomplished. Oh yo. Semua headshot sel. KS jami semua. Ha? Oh, kau kedah lah. Okay. Apa? Oh? Lolak pun dah. Lolak pun dia lah. Beli, beli file dia tak lama. Eh, bapak lah. Adik ni. Hati yang petik. Yang petik. Berikan segalanya. Untuk dia. Hey. Untuk dia. Hey. Untuk dia. Untuk dia. Eh, makin ujung bodoh. Makin ujung magang. Tak ada. Mana ada. L. Tak ada. L. Koko, koko, koko. Kat nama tu. The kill. Nah, butuh. Tapi tak MVP. Muka aku, muka aku.